bawa nama parangan apa nih? Tumi. Tumi. Bulan. Buka dengan. Bila macam. Nampak. Tak boleh silap. Nampak jadi. Umur depan. Satu. Satu. Tangan. Face up. Benda yang sama. Tangan. Tangan pula. Kaki kanan tarik. Jijik. Buka. Tangan kiri pergi bawah. Tangan kanan pergi. Atas. Atas. Saya boleh buat cantik. Kamu kena buat. Jom tau.